Sesiapa yang bukan ahli keluarga besar Nur Mutiara Ma'rifatullah tidak dibenar melihat, menyaksikan kajian ini. Sebab ini bukan kajian awam, ini bukan kajian syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Banyak kali sudah aku cakap. Ditengoknya juga tentu setan kau tu. Kalau manusia kan paham yang aku cakap ni, tidak? Kenapa kau tengok juga? Kenapa kau saksikan juga? Ditengoknya juga, tak aku larang. Manusia kalau dilarang paham ke tidak? Kalau tak paham, bukan manusia. Mudah sangat nak tengok manusia yang bukan manusia. Manusia ni mengerti, manusia ni faham sebab dia berakal, berfikir. Kenapa aku larang? Gaduh nanti. Kenapa gaduh? Berselisih faham. Ini kajian untuk kaum sufi, untuk kaum hawas, untuk kaum hawasul hawas. Kaum syariat tak boleh masuk di sini. Nanti kau keji. Kenapa kau keji? Sebab kau tak faham. Itu makanya dilarang. Apabila sudah dilarang, kau tengok juga. Siapa yang salah? Siapa yang salah? Yang tengok itulah yang salah. Kau sudah dilarang, kau tengok juga. Binatang kau tu. Kau binatang. Binatang kan tak mau dilarang sebab dia tak faham bahasa manusia. Itu. Aku tak suka gaduh, aku tak suka berdebat. Itu makanya kau dilarang. Tak faham-faham masuk komen, tak faham-faham masuk komen. Kamu bodoh. Cuba kau dengar dulu. Apa ni? Kemana perginya? Kita buat saran untuk kalangan sendiri. Kita buat saran untuk kaum hawasul hawas. Yang kau faham syariat, mengapa kau masuk? Macam rimau dengan kucing tadi. Rimau buat saran, tentu bunyi rimau. Kucing apa pula kau dengar? Kalau rimau bercakap, yang faham rimau lah. Mana pula tikus dengan kucing boleh faham, Balul? Sungguhnya hidup dan kehidupan kita dunia wal akhirat tak lain tak bukan adalah untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kembali kita dalam majlis yang kecil ini, majlis hadratillah mardatillah, yang setiap hari tak lupa tujuan kita, matlamat kita adalah hanya untuk keredaan Allah semata-mata. Bukanlah kita mencari ilmu, menuntut ilmu kepada Allah. Ilmu Allah hanya milik Allah semata. Barang sesiapa yang menghendaki ilmu daripada Allah yang Maha Suci, maka hendaklah dia mensucikan dirinya. Sesiapa yang keluar daripada rumahnya, meninggalkan rumahnya, berniat untuk ilmu Allah, maka Allah menghitungnya dengan pahala jihad. Apabila keluar dari rumahnya untuk berniat dalam ilmu Allah, sesungguhnya Allah akan bagi kepadanya pahala jihad sebelum dia sampai pulang lagi ke rumahnya. Maka dari itu sungguh-sungguhlah berniat, zazamkanlah pada diri engkau semua bahwasanya pentingnya kita belajar, kita menuntut ilmu, kita mengetahui, kita memahami apa, siapa sebenarnya yang kita sembah, yang kita ingat dalam kehidupan kita sehari-hari, yang selama ini kita tak tahu apa yang disembah, apa yang diingat, apa yang kita pikirkan, siapa yang bagi kita hidup, siapa yang bagi kita rezeki. Sampai hari ini kita tak faham apa sebenarnya Allah, apa sebenarnya Rabb itu. Tiada amal apabila kita tidak mengetahui Allah. Tiada solat apabila kita tidak mengetahui siapa Tuhan sebenarnya.
La salatin bila ma'rifatullah. La salatin bila ma'rifatullah. Tidak ada solat itu, tidak ada amal itu kecuali kau mengetahui, kecuali kau mengenal Allah. Batal solat kamu, batal amal kamu, apa saja yang kau perbuat apabila kau tidak kenal Tuhanmu, maka apapun yang kau lakukan, kebaikan apapun yang kau buat, semuanya batal karena tidak mengenal Allah dan tidak dikenal Allah. Apa-apa yang kau buat, apa-apa yang kau lakukan, itu daripada Allah. Itu ciptaan Allah. Aku cipta engkau, aku buat engkau, aku zahirkan engkau dengan apa-apa yang kau buat. Maksudnya aku cipta kau, apa aku buat engkau, dengan apa-apa yang kau buat itu yang baik. Maksudnya apa-apa yang daripada Allah itu yang baik. Yang tidak baik itu daripada dirimu sendiri. Di surat An-Nisa ayat 79. Sesungguhnya apa-apa yang baik itu datangnya daripada Allah. Yang tidak baik itu datang daripada dirimu sendiri. Jadi sebelum kita masuk dalam kajian tajuk kita malam hari ini, Ma'rifatullah, Zat Al-Haq, Zat Al-Haq, Al-Haqqul Haq, pada masa la ta'in. Ya. Tajuk kita malam hari ini, kajian kita pada malam hari ini, Ma'rifatullah, Zat Al-Haqqul Haq, ya? Al-Haq, Al-Haqqul Haq, pada masa la ta'in. Ya? Sebelum itu, sebelum kita buka kajian kita sapa saudara-saudara kita yang jauh, ya, yang mana semua dalam ahli daripada grup kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua ahli daripada grup kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah di mana saja engkau berada, ya. Aku menyapa engkau di sana yang jauh yang tak dapat kujangkau dengan waktu dan tempat. Kau yang jauh di sana tak dapat ku sampai, tak dapat ku jangkau oleh zahirku, namun batinku sentiasa bersama engkau. Ketahuilah ruh dan jasad itu adalah satu. Maka dimanapun kau berada, aku sentiasa dekat kepadamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada seluruh insan, seluruh ahli grup kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah, baik yang berada di Indonesia, di Malaysia, di Thailand, di Filipina, di Singapura, di Brunei Darussalam, dan yang berkedudukan di Saudi Arabia, di Kanada, dan di Australia. Selawat dan salam kepada Nabi besar baginda Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah di akhir masa, di akhirat nanti, semoga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaatnya kepada kita semua. Dan kepada yang bukan ataupun yang di luar daripada ahli grup kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah, kembali di sini saya maklumkan, kembali di sini saya beritahukan bahwasanya tuan-tuan yang tidak ataupun yang bukan daripada ahli grup kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah tidak dibenarkan, tidak diizinkan, tidak diperbolehkan untuk mengikuti kajian ini. Saya maklumkan, saya beritahu kepada sesiapa tuan-tuan yang melihat, menyaksikan, mendengar kajian ini, saya demi Allah, demi Rasulullah tidak pernah mengundang, menjemput, memanggil kau yang melihat video ini, tidak pernah saya mengizinkan, ya. Jadi sekali lagi saya sampaikan kepada tuan-tuan yang tidak dibenarkan, yang tidak diizinkan mengikuti kajian ini, silahkan tinggalkan channel ini. Mundur daripada channel ini, ya. Karena saya tidak menginginkan salah paham dan paham yang salah.
Adapun kajian yang dibuka ini bukan untuk tuan-tuan tengok, bukan untuk tuan-tuan ikuti, bukan untuk tuan-tuan saksikan, ya. Karena ini bukanlah kajian syariat, bukan kajian tarekat, bukan kaidah hakikat, dan bukan kajian makrifat, ya. Jadi apabila tuan-tuan di level syariat, tarekat, hakikat, makrifat, silahkan mundur daripada channel ini, ya. Tak payah kita keji mengkeji, salah menyalahkan, ya. Saya tidak minta komen daripada tuan-tuan, tidak minta syarahan, tidak minta masukan, tidak minta pemikiran, pendapat tuan-tuan dalam kajian, ya. Usah kita kacau apa yang tuan-tuan tengok, dan saya tidak mengkeji apa yang tuan-tuan tahu. Apabila tuan-tuan tidak bersesuaian dan tidak sesuai dengan apa yang tuan-tuan tengok, silahkan tinggalkan channel ini, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenalan zat al-haqqul haq, ya. Zat al-haqqul haq, masa la ta'yin. Maksud zat al-haq itu, maksud zat al-haq itu, ya, bukan bermakna titik zat. Bunyi zat itu kepada zatul bukhti, ya, maksud bunyi zat pada zatul bukhti atau zat sebenar-benar zat itu bukan berupa zat, bukan berupa zat makhluk, ya. Jadi perkataan bunyi zat itu pada zatul bukhti, zat sebenar-benar zat, bukanlah zat makhluk. Jadi bunyi zat ini untuk menyampaikan kepahaman, untuk mengetahui. Jadi kalau dimaknakan zat itu makhluk, ini salah kepada kedudukan Allah, ya. Tidak benar apabila kita mengatakan zat la ta'yin itu atau zatul bukhti atau diri Rabbul Izzati itu zat. Paham ini? Maksud kita bunyikan zat di sini pada zatul bukhti, zat sebenar-benar zat, zat la ta'yin ini bukan zat hidup yang dihidupkan. Jadi tuan-tuan sentiasa dengan zat Allah, ya. Nah, maksud zat Allah itu bukan zat yang diciptakan. Bunyi zat di sini untuk menunjukkan diri zatul bukhti atau zat Rabbul Izzati. Zatul bukhti ini zat sebenar-benar zat. Rabbul Izzati Tuhan sekalian zat. Zatnya zat. Maksud zatnya di sini Tuhannya Tuhan. Yang dimaksud zatnya zat itu, ya, Tuhan sekalian zat, Rabbul Izzati, Tuhan sekalian zat. Jadi jangan membunyikan zat itu pada Rabbul Izzati, maka gugurlah kepahaman kita kedudukan Rabbul Izzati, kedudukan Tuhan. Adapun zat itu yang diciptakan. Adapun zat itu, ya, bunyi, jirim, jisim yang diciptakan, yang dizahirkan. Jadi bukan Tuhan itu zat. Jadi bunyi zat di sini, bunyi zatul bukhti itu bukan dia itu zat. Paham di sini? Sentiasa kita mengatakan Allah itu zat, zatullah, zatullah. Maksud zatullah itu kedudukan diri Tuhan. Maksud bunyi zatullah itu kedudukan diri Tuhan untuk mengambil paham, untuk menjelaskan. Jadi kalau menjelaskan mesti berbunyi, bukan bermakna zat itu Tuhan. Kalau zat itu Tuhan, gugur, batal. Kalau kita katakan zat itu Tuhan atau zat Tuhan, sudah batal. Jadi kalau kedudukan musyahadah dalam kaidah musyahadah, ya, ilmu musyahadah
tidak dikatakan zat itu Tuhan. Kenapa tidak dikatakan zat itu Tuhan? Asma, af'al, sifat, zat itu tiada disembah, tak boleh disembah. Daripada ini, zat itu bukan Tuhan. Jadi bunyi zatullah di sini, berbunyi zatullah di sini bukan zirim pada Tuhan, bukan jisim pada Tuhan. Paham di sini? Contoh, asma Allah ini asma diri Tuhan, asma diri Allah, asma Allah, asmaul husna itu nama diri Tuhan, bukan nama. Tengok halus ya. Yang selama ini, yang selama kita faham asma Allah itu nama Allah. Kenapa dikatakan asma Allah itu bukan nama bagi Allah? Kenapa asmaul husna bukan nama Allah? Kenapa dipanggil asma itu? Kenapa asma itu bukan nama Allah? Kenapa? Ini sedikit saja. Baru dengar ni kan? Ni kalau orang yang tak faham, dikata dia ini sesat. Pengetahuan yang tak sampai, akal yang pendek, paham yang rendah, paham yang dangkal. Kenapa asma itu bukan nama bagi Allah? Allah itu sudah nama. Tengok, ulang ya. Asma'ullah. Asma'ullah, nama Allah. Kalau Allah kan nama. Jadi kalau asma Allah, nama Allah. Jadi kalau asma Allah, nama-nama. Tengok. Kan halus kajian ini. Halus. Tadi Bahadi cakap asma Allah itu nama Allah. Itu yang kamu ketahui. Kalau di kajian musyahadah, asma Allah itu bukan nama bagi Allah. Kenapa bukan nama bagi Allah? Allah itu sudah nama. Paham di sini? Allah itu nama, asma. Allah itu asma. Alif lam lam ha itu jirim. Alif itu huruf, bukan Tuhan. Alif huruf itu. Jangan dinisbatkan, jangan diiktikafkan kepada Tuhan. Sentiasa kamu mengatakan alif itu Allah. Sentiasa kita mengatakan, berpendapat, merasakan alif itu menunjukkan diri itu bukan. Buang itu dari pemikiran, buang itu dari pendapat, buang itu dari kaedah pengenalan kepada Allah. Alif itu huruf hijaiyah, bukan Tuhan. Huruf bunyi. Lam awal. Lam awal. Alif lam ha. Sambung bunyi Allah. Alif itu huruf, lam awal itu huruf, lam akhir itu huruf, ha itu juga huruf. Tidak ada Tuhan di situ. Tidak ada zatul muhti di situ.
Tidak ada. Jangan berkata, jangan bermaksud, jangan bermakna alif lam lam ha itu Tuhan. Syirik. Jangan lagi mengatakan Allah itu Tuhan. Jangan lagi mengatakan berhayal, bermaksud, bermakna Allah itu Tuhan. Allah itu nama bagi diri Tuhan. Allah itu pemanggil diri Tuhan. Allah itu penyebut diri Tuhan. Paham? Paham ini? Alif lam lam ha itu Allah itu huruf, kata, bunyi, sebut, bermakna nama, bermakna asma. Berkali-kali hadis sudah sampaikan. Ini pengenalan sebenar-benar mengenal diri Tuhan. Jangan lagi ada di dalam hati kamu, di pemikiran kamu, bahwasanya alif lam lam ha itu Tuhan. Salah. Berapa banyak dalam dunia ini mengatakan alif lam lam ha itu Tuhan. Baik di syariat, baik di tarekat, hakikat, makrifat pun mengatakan, kaedah makrifat pun sentiasa mengatakan alif lam lam ha itu Tuhan. Asma itu dikatakannya Tuhan. Huruf itu dinisbatkan kepada diri Tuhan. Banyak orang tasawuf mengatakan alif itu Allah. Mana boleh satu huruf itu dibunyikan Allah? Tak boleh satu huruf dikatakan Allah. Batal. Satu huruf alif itu, ini banyak di kajian tasawuf dinisbatkan, dinasabkan, diitikafkan, seakan-akan dikaji. Alif itu dikatakannya Tuhan. Alif itu bermakna Allah. Jangan. Ini pengenalan sebenar-benar Tuhan, semurni-murninya pengenalan Tuhan. Jangan ada syirik jali, jangan ada syirik hafi, jangan ada syirik hafizun hafi apabila nak mengenal diri Tuhan. Bila berdiri sembahyang, bila kita melakukan ibadah solat, jangan ada iktikaf apapun di dalam kau mendirikan solat. Jangan kau membayang-bayangkan huruf alif itu pada dirimu, memasuk-masukkan, menegak-negakkan huruf alif itu pada dirimu. Itu syirik. Masa berdiri sembahyang, kau mengatakan diiktikafkan diri kamu yang berdiri itu huruf alif. Tegak huruf alif itu pada diri ini buat apa? Mengapa pula diri kau itu jadi huruf alif? Kau bukan alif. Rusak sembahyang kita, rusak solat kita. Huruf alif tak boleh sembahyang, huruf alif tak boleh menyembah, huruf alif tak boleh baca ayat. Mengapa diri kau yang sempurna ini kau katakan alif? Alif itu tak boleh menyebut nama Allah. Alif itu tak boleh dinisbatkan kepada diri manusia. Alif tak boleh buat apa-apa. Huruf alif itu kau yang buat. Huruf alif itu kau yang gores. Bukan Tuhan yang goresnya. Paham tak? Huruf alif itu bukan Tuhan yang goreskan. Yang bunyikan pun bukan Tuhan. Kau yang bunyikan tu. Yang tulis huruf alif itu siapa? Tuhan kah? Tuhan yang buat huruf alif itu. Mengapa dikatakan alif itu Tuhan? Kalau tak kau gores tu,
Kalau tak kau gores, mana ada huruf alif tu? Mengapa pula itu dinisbatkan jadi Allah? Mengapa pula itu diiktikaf-iktikafkan jadi diri Tuhan? Kau yang buatnya, kau yang gores. Banyak kan ini kan tasawuf ni, berumpama-umpama, bermaksud-maksud, dimaksud-maksudkan, dimakna-maknakan. Huruf pun ditajalikannya juga. Bunyi apa ni? Kajian tasawuf. Alif ni apa? Ini Allah, kata dia. Oh, nak ambil faham? Tak boleh. Nanti murid jadi salah faham. Kedudukan murid itu dia tak faham. Kau katakan alif ini Tuhan, alif ini Allah, alif ini diri kamu. Ada lagi alif, dal, mim. Alif, dal, mim. Berbunyi Adam. Bukan Adam itu. Tak boleh kau katakan alif, dal, mim itu menjadi Adam. Adam bukan dari huruf. Adam dicipta bukan dari huruf-huruf. Apalagi yang sering dinikmati